Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Malaysia Madani. Salam Melaka Maju Jaya, rakyat bahagia, menggamit dunia. Bijak laksana tuah. Berani laksana jebat. Kenapa kita berada di sini? Orang tahu ni kita berada di mana. Apa sebenarnya? Mungkin kita nak bincangkan apa pertandingan yang dianjurkan oleh Jabatan Perangan. Ya. Sebelum tu kita berada kat mana sekarang ni? Okey, kita sebenarnya kita berada di State House. Okay. Kalau pelancong datang di Melaka, tak sah lah kalau tak datang kat sini. Ya. Okey doh. Sebenarnya kita juga berada di sini ada sebab. Ni sebab apa kita nak membicarakan berkenaan dengan pertandingan mencipta video pendek RISE ASEAN. RISE ni apa? Singkatan untuk apa tu noh? Okey, pertandingan mencipta video pendek Right Information Safe Empower ASEAN. ASEAN atau nama ringkasnya RISE ASEAN lah. RISE ASEAN. RISE ASEAN ya. Okey. Kalau ikutkan untuk pertandingan ni dia berlangsung selama 2 bulan. Okey. Daripada bulan Mei dan bulan Jun. Tapi kalau ikutkan sekarang dah bulan Jun. Maknanya kita ada sebulan saja lagi untuk memasuki pertandingan mencipta video pendek ni. Okay. Kalau ikutkan masih sempatlah, mana yang berminat untuk masuk pertandingan, rasa tempoh sebulan tu masih sempatlah, masih sempat untuk berkarya lah untuk cipta video yang satu minit, berdurasi satu minit. Ya, berdurasi satu minit. Apa kata mungkin kita boleh cerita sikit latar belakang. Latar belakang mengenai bagaimana tercetusnya idea pertandingan ni dan tujuan pertandingan ini diadakan. Pertandingan ini merupakan pertama kalilah kalau sebelum ni jabatan kita adakan pertandingan kuis ASEAN. Ini pertama kali berkaitan dengan video pendek yang mana merupakan anjuran ataupun idea dicetuskan oleh negara Filipina. Tema yang untuk video pendek ni ada RISE ASEAN ni adalah RISE ASEAN Countering the Infodemic. Untuk kategori murid sekolah, peserta mestilah warga negara Malaysia berumur 16 hingga 18 tahun yang sedang menuntut di sekolah menengah, kerajaan ataupun swasta. Maknanya sekolah swasta terbuka. Kategori terbuka, peserta mestilah warga negara Malaysia berumur 19 tahun hingga 25 tahun. Dia tak kira sama ada berada di dalam negara ataupun luar negara. Yang menuntut di luar negara pun boleh menyertai lah. Kenapa dekatkan umur sampai 25 tahun je? Sebab apa kalau kita untuk buat video ni, saya rasa yang macam saya dah berumur ni pun boleh. Kita minat juga. Tapi pertandingan ada syarat. Ya, betul. Sampai umur 25 tahun sajalah. Kalau ikutkan kenapa dihadkan adalah disebabkan untuk makluman ya, pihak ASEAN COCI sendiri telah mengenal pasti bahawa lingkungan umur yang ni adalah pengguna dominan yang betul, media sosial dan yang paling aktif lah. Ya, yang paling aktif menyebarkan maklumat. Yang paling pantas menyebarkan maklumat. Baik Noh, selain daripada tu, boleh tak Noh terangkan berkenaan dengan syarat-syarat dan peraturan pertandingan ni? Okey. Video yang untuk masuk pertandingan ni memang kita dah tahu berdurasi hanya 1 minit. Boleh dalam bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggeris. Tapi perlu ada subtitle bahasa Inggeris. Yalah kan, sebab negara-negara ASEAN yang lain mana faham bahasa Malaysia kan. Orang kata bahasa Inggeris ni bahasa universal. Yang digunakan di seluruh dunia lah. Betul. Okey, kalau ikutkan video tersebut adalah mengandungi message mengenai kesan negatif. Betul. Atau bahaya penyebaran infodemic. Yang selari dengan tema dia yang macam saya cakap tadi lah, RISE ASEAN Countering the Infodemic. Betul. Penghasilan video juga kita rasa semua orang dah boleh buat video sebenarnya. Boleh guna perakam sendiri ataupun handphone. Ya, handphone. Maknanya kita boleh menggunakan video kamera dan handphone sendiri. Telefon bimbing. Lepas tu kita boleh menggunakan membuat video-video tu mengikut konten kreativiti kita sendiri. Betul. Yang asli, yang asal idea kita sendiri. Kita ceduk daripada mana-mana lah. Tapi walau bagaimanapun biasalah kan. Kandungan ataupun konten dalam video tu kalau boleh tak adalah sebarang kecaman ataupun hinaan ataupun sebarang menyentuh mana-mana sensitiviti lah sesama kaum ke agama kan. Kalau boleh kita elakkan benda tu. Elakkan. Okey.
Lagi satu no. Ada lagi ke syarat dia? Tiada hak jumlah peserta yang ditetapkan mana-mana sekolah. Uh-huh. Maknanya berapa ramai pun boleh hantar peserta. Oh, berapa ramai? Tapi dia bukannya berkumpulan. Dia individu. Oh, maknanya, kan? maknanya dia bukan ikut sekolah, ikut sekolah atau organisasi tak. Dia individu kan? Individu, betul. Dia individu. Maknanya kalau kita satu sekolah tu ada lebih kurang 100 sensitif, maknanya dia kira individu. Maknanya dia bukan ada sekolah. Under sekolah, betul. Dia individu. Tapi dia sedikit sebanyak juga menaikkan nama sekolah lah tu kan. Kalau kata menang kan. Betul. Pendaftaran penyertaan adalah secara dalam talian lah. Boleh menggunakan borang rasmi ataupun Google Form yang disediakan oleh penganjur sahaja. Peserta dia boleh hantar seberapa banyak juga penyertaan video kan. Tapi yang akan dikira hanyalah satu saja. Satu saja yang terbaik. Satu saja yang terbaik. Dan video tu kenalah asli. Tak boleh kita plagiat. Macam kita ambil sikit video sana, video sini. Dia tak boleh. Hasil rakaman kita sendiri. Dan kalau ikutkan untuk pengetahuan kepada yang nak menyertai lah. Okey, untuk buat video ni kita kena ada format. Okey. Yeah. Di antara format video tu sama ada MOV, AVI ataupun MP4. MP4. Yeah, dan ada saiznya juga. Ya, yeah, betul. Ada resolusi lah. Resolusi. 1920 darab 1080. Betul. Kan, lepas tu dia kalau dia punya resolusi juga tidak kurang daripada 720. Dan maksimum 1080 HD je. Untuk makluman semua, pertandingan ini menjanjikan hadiah yang menarik jugalah bagi kita, betul? Saya tengok pun bukan setakat menarik dia, tapi rasanya lumayan. Lumayan eh. Yang mana ada hadiah wang tunai, trofi dan juga sijil lah. Okey, bagi kategori murid sekolah, Johan itu 1100 berserta trofi dan sijil. Naib Johan 900 berserta trofi dan sijil. Tempat ketiga 700 sama juga trofi dan sijil lah. Tempat keempat 400 dan sijil. Tempat kelima 200 dan juga sijil. Senang cerita dia untuk setiap kategori ni okey akan di sebanyak 5 hadiah ditawarkan bagi setiap kategori. Okey, kalau katakan untuk kategori terbuka pula saya baca noh Okey, baik. Okey, untuk Johan saja, ini individu tu akan menerima RM1,700 beserta trofi dan sijil. Lumayan. Baik, lumayan. Naib Johan RM1,300 beserta trofi dan sijil. Tempat ketiga RM1,000 beserta trofi dan sijil. Tempat keempat RM700 berserta sijil. Tak ada trofi no ya? Tak ada trofi ya. Tak ada. Tempat kelima, RM500 berserta sijil. Menarik hadiahnya. Selain itu juga, dia ada hadiah khas juri, penyertaan terbanyak. Ada bagi yang penyertaan terbanyak, ada khas juri lah. Iaitu wang tunai RM150. Kepada 100 penyertaan terawal, akan juga dapat hadiah misteri. Hadiah misteri apa saya tak tahulah. Tapi hantarlah buat cepat-cepat. Remuklah peluang untuk dapatkan. Kalau tak dapat 1, 2, 3 hingga 5, ada juga hadiah misteri. Betul. Mesyuarat ASEAN COCI telah memutuskan agar semua negara anggota ASEAN melaksanakan program RISE ASEAN ni di peringkat kebangsaan bagi menentukan 3 pemenang bagi setiap negara. Dan semua negara anggota ASEAN kemudiannya perlu mengemukakan salinan video bagi ketiga-tiga pemenang ni kepada negara Filipina yang merupakan induk universiti induk program ni lah. Lepas dia compile, dia akan sebarkan semula ke seluruh negara-negara ASEAN ni. Kan, menarik ni. Ya, melalui mereka akan siarkan platform media sosial. Betul. Selaku sekretariat pertandingan menyeru kepada semua pelajar-pelajar IPT, pelajar-pelajar sekolah untuk merebut peluang menyertai pertandingan ini kerana pertandingan ini mendapat sokongan dan pengiktirafan markah bagi pentadbiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum ataupun PAGSK daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Jom ramai-ramai sertai pertandingan mencipta video pendek RISE ASEAN. Jom! Layari!